Baik saudara nasional 7 kami teruskan dengan laporan langsung dari Sarawak. Kita terus bersama Bumawin langsung di Kuching. Silakan. Terima kasih Fiona. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Petani-petani di Sarawak diminta tidak menyalahgunakan baja bersubsidi yang diberikan kepada mereka dengan menjualnya untuk meraih keuntungan segera. Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Alexander Nantalingi berkata, beliau dimaklumkan oleh beberapa pemimpin tempatan bahawa ada pihak yang menyalahgunakan bantuan kerajaan itu beliau menggesa agar pihak terbabit supaya menghentikan perbuatan itu kerana mereka merampas hak orang yang lebih layak untuk mendapatkan bantuan berkenaan. Datuk Alexander Nanta ditemui pemerintah selepas menutup seminar kepimpinan akar umbi bagian kapit di Sibu. Terdahulu dalam ucapannya beliau menggesa jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK bagian kapit supaya mengemaskini profil kampung mereka dengan memasukkan maklumat yang lebih terperinci supaya kerajaan boleh merancang pembangunan untuk rumah panjang atau kampung berkaitan. Kemudahan bagi para nelayan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun, Pantai Damai akan terus ditingkatkan dari semasa ke semasa. Adun Pantai Damai Dr. Abdul Rahman Judaidi berkata peningkatan kemudahan itu akan dilaksanakan di bawah program transformasi luar bandar RTP untuk tempoh lima tahun akan datang bermula tahun depan. Dr. Abdul Rahman berkata demikian pada majlis penyampaian elawan sara diri kepada 317 ahli persatuan nelayan kawasan Buntal di Buntal. Sehubungan itu, beliau menggesa Persatuan-Persatuan Nelayan Kawasan PNK di Pantai Damai agar mengemukakan cadangan naik taraf kemudahan nelayan termasuk membaiki jeti di kawasan masing-masing pada kadar segera. Ini bagi membolehkan segala perancangan dibuat secara lebih komprehensif ke arah memastikan program transformasi tersebut dapat memberi manfaat kepada golongan nelayan. RTP merupakan antara dasar baru yang diperkenalkan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim ke arah mentransformasikan kawasan luar bandar di Sarawak dalam tempoh lima tahun akan datang. Warga Bandaraya Kuching harus menitikberatkan gaya hidup yang sehat bagi menghindar penyakit pembunuh nombor satu negara, diabetes. Pengarah Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Dr. Sadia Abdul Samad berkata, dengan gaya hidup dan pemakanan masyarakat kini, tidak mustahil penyakit ini mudah menyerang. Makanan berlemak seperti nasi lemak dan karipap yang diamalkan oleh kebanyakan masyarakat Bumi Putra setiap pagi adalah sajian yang tidak bertepatan dengan gaya hidup warga kota kini. Ini kerana makanan berlemak ini tidak dicerna dengan aktiviti lasak dan berat seperti masyarakat dulu yang bersawah dan berkebun sehingga ke petang manakala warga kota hanya duduk di pejabat sehingga 8 jam sehari. Dr. Sadiah berkata demikian pada majlis pelancaran lampu biru simbolik Hari Diabetes Sedunia di Jalan Gambir, Kuching. Lampu itu akan menyinari ikon kucing besi yang terletak berhampiran sungai Sarawak ini sebagai daya tarikan baru bandaraya kucing. Lebih 3,000 hadirin termasuk pelajar Universiti Malaysia Sarawak Unimas meriahkan perarakan Citra Warna Unimas 2015 bersempena majlis perasmian Festival Convocation Unimas ke-19 di dataran Unimas Kota Samarahan malam tadi. Majlis meriah penuh warna warni tersebut disertai 10 buah kolej kediaman Unimas serta 8 buah sekolah menengah dari sekitar Kuching dan Kota Samarahan. Bertemakan Colors of the World, kreativiti dan inovasi pelajar terselah dengan persembahan masing-masing melalui kepelbagaian seni budaya bagi merebut juara Citrawana UNIMAS 2015. Upacara perasmian disempurnakan oleh Menteri Muda Pelancongan Datuk Talib Zulfilip yang diiringi Naib Canselor UNIMAS Profesor Datuk Dr Muhammad Kadim Suhaidi. Berbeza dari tahun sebelumnya, festival convocation kali ini berlangsung selama tujuh hari bermula daripada 11 hingga 17 November yang bertujuan meraihkan para graduan yang telah berjaya menamatkan pengajian masing-masing. Majlis Convocation Unimas ke-19 kali ini menyaksikan jumlah graduan terbesar sejak convocation pertamanya pada 1997 iaitu seramai 3,919 orang. Selanjutnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara agenda hari ini pada pukul 9.15 pagi, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Dato' Amar Douglas Ugambas merasmikan program transformasi pekebun kecil di Dewan Sebawah Bintulu. Manakala pada pukul 12.30, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabunumpang mengadakan sidang media selepas mempengurusikan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak, Wisma Bapak Malaysia Petra Jaya Kucing. Akhir sekali pada pukul 7.45 malam, Menteri Muda Perumahan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah menyempurnakan Majlis Penyampaian Keceriaan Bulan Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak 2015 di Hotel Riverside Majestic Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Fiona. Silakan.